baju. Kami. Bebas dia. Adil, Adil.
Sag! Diminta bersedia SK Kampung Diah B dan SK Pasir Putih sekejap sahaja lagi. Selesai sahaja perlawanan ini. Perlawanan seterusnya adalah SK Kampung Diah B yang akan menentang SK Pasir Putih. Diminta kedua-dua pengurus dan pemain bersedia. Baik, seterusnya perlawanan berikutnya ialah SK Kampung